Assalamualaikum, selamat pagi teman-teman. Hari ini TC berada dalam toilet KLCC. Tengok dalam toilet dia pun ada tanam bunga. Tengok hari ini TC nak keluar lah lagi. Di sini pun ada dapur sikit. Kalau ada pekerja dia nak masak ke. Okey teman-teman, ni toilet perempuan, ni toilet lelaki. Ni keindahan di depan toilet. Tempat permainan kanak-kanak sana. Tu sana. Tak boleh buat video? Ha? Boleh buat video? Saya. Tak di sini. Yeah. Okey teman-teman. Sini tak boleh merokok. Tu macam tempat kanak-kanak. Biasanya tempat-tempat kanak-kanak mandi di sini. Apa namanya? Macam tu hotel tu teman-teman. Yang ni macam kolam renang tu budak-budak lah, muda-muda, umur-umur 2 tahun, 3 tahun. Kolam renangnya. Tu tengok tu hotel. Ni dia semua di kawasan KLCC je ni. Tempat permainan anak-anak tu ada di situ. Semua lengkap. Kalau teman-teman nak datang ke Malaysia nanti melancong, kalau sudah selesai semuanya, teman-teman sewalah hotel dekat KLCC. Boleh senang main dengan budak-budak, dengan anak-anak. Budak-budak tu anak-anak ya, jangan salah sangka ya. Kalau di sini anak kecil tu namanya budak-budak, kalau di Indonesia kanak-kanak. Tu taman-taman tu. Tu indahnya alam di Kuala Lumpur. Ini di pusat kota ni teman-teman. Tu KLCC betul-betul dekat. Ini je lah yang dekat dari tempat tercih rumah. Ini tempat permainan budak-budak, kanak-kanak. Yang sana tu tempat kolam renang kanak-kanak mandi-mandi. Tapi air tak ada, tak diisi lagi sebab mungkin belum lagi. Belum dicuci, dia akan dicuci nanti. Cuci baru diisi air. Situlah kanak-kanak mandi. Mandi manda. Di sini semua pohon-pohon buah-buahan ni tapi tak pernah berbuah. Mungkin buah jantan kot. Pokok jantan kot. So, pokok jantan. Di dalam KLCC. Di sini kolam untuk pandang-pandang je, tak boleh masuk sini dia. Dalam tak dalam, rendah je tapi tak cantik nampak air dia.
di mana berdiri teman-teman, KLCC ini mesti nampak, KL Tower pun mesti nampak tu, KL Tower sebelah sana teman-teman. Di sebalik anu tu, ha tu nampak tu. KL Tower. Jadi teman-teman ya, video ya, video macam ini saja dulu ya. Sebab belum boleh pergi mana-mana. Teacher pun belum boleh, belum buat bisnes lagi, masih kerja lagi. Kalau sudah ada nanti mungkin China Teacher TV ni untuk buat bisnes mungkin. Ni. Hanya KL-KLCC sajalah yang mendapat ditonjolkan. Tu KLCC di belakang. Taman dia. Keindahan alam. Dah pukul 8 teman-teman. Nak olahraga lah sebelah sana. Ini pokok, inilah apa yang ditanam di sini ya, apa yang ditanam ni, pokok-pokok ni ya, ditulis sini. Tu dengan bahasa Melayu, dengan bahasa orang putih. Ini kenanga, bunga kenanga, bunga kenanga, kenanga. Ini bunga dia. Teman-teman nak cari tempat olahraga dulu. Belum olahraga lagi ni, baru jalan je baru. Cuaca kan kadang-kadang hari ini banyak yang panas. Panas. Selepas tu
tak ada keadaan rumput, ada yang kering. Okey teman-teman. Sampai di sini dulu, nak olahraga sekejap. Sambung.